Okay. Mama, hari ni mana? Hari ni? Dinner kat mana? Ke sini. Ha, tak apa, itu kat Rebau dia. Okey, kita makan kat sini dulu. Alright, jom. Jom, masuk. Bukan budi. Ingat kan happy birthday tadi? Bukan. Esok ada lagi. Esok ada lagi? Oh, malam esok anak ada. Malam esok. Haa. Oh.